ini sebiji jawapan yang diberi oleh Kerajaan Barisan Nasional sebelum ini. Ya, sama saja. So sekarang ni saya tak tahu berapa kali lidah PH dah berbelit-belit, berapa banyak lidah dah bercabang. You deserve everything that's happening to you right now because you basically promised something and you didn't deliver. Assalamualaikum, selamat datang ke episod 209 Keluar Sekejap sama saya Syaril Hamdan. Dan saya KJ. KJ, semenjak episod terakhir kita ataupun sebelum ini, ada beberapa benda yang dah berlaku. Saya telah melalui pengalaman High Rocks yang tak pernah saya, yang sebelum ni saya jangka saya tak akan buat. Tapi tiba-tiba terdetik dalam hati, saya perlukan satu alasan untuk memotivasi diri untuk mula buat cardio dengan lebih tersusun ataupun lebih konsisten. Jadi alhamdulillah saya pergi ke Jepun atas urusan kerja dan sempat buat High Rocks pada hujung minggu tu. 1 hour 35 minutes. Not bad. So tak adalah hebat, tetapi saya risau yang hanya akan dapat masa 2 jam, yang saya rasa agak mengaibkan lah. So my target was jangan sampai 2 jam. If you walk the run course, also you'll do it less than 2 hours. Really? Yeah. Kalau jalan saja. Okay, so maybe I was setting a bar too low. Yeah. But it was good. Agak ni, dan saya I don't know if I've got the bug, but ada sedikit minat untuk check balik kalau saya nak buat 2-3 lagi lah. Tapi dia punya pendaftaran ni agak susah. Susah nak dapat tempat. So macam KL dah tak ada peluang. Kecuali ada secondary ticket. Dia nak jual dia. Buka satu lagi hari. Oh ya? Dah buat pengumuman yang dia akan buka satu hari lagi. Ya. Cuma masa dia buka hari pertama tu ataupun slot pertama tu tak sampai 10 minit semua dah jual. Dah jual. Saya ada orang bagi tahu kat saya yang ada community High Rocks ni yang sangat elitis lah. So ada community High Rocks ni yang marah dia tak dapat tiket dan dia menuduh ada pelancong High Rocks yang sebenarnya tak serius, yang tak committed tapi saja nak try, dan mereka berjaya dapat tiket, jadi yang tak dapat tu rasa marah dan dia mula judge mereka yang dapat tiket kalau tak serius sebenarnya. Saya rasa pendekatan yang paling sederhana lah dalam isu ni adalah kalau kita sign up, kalau untuk apa-apalah, sama ada High Rocks ke, untuk marathon ke, untuk half marathon, adalah untuk kita at least put in some effort lah, berusaha. Bukan sahaja untuk mereka yang mungkin tak dapat tiket dan memang dah berusaha dan dengan gigih buat persediaan yang sangat-sangat bersungguh-sungguh, tetapi sebagai satu cabaran untuk diri anda sendiri. Bukan kita kata setiap kali masuk kena dapat personal best, tetapi saya rasa untuk menghormati diri anda sendiri, the process, pendaftaran itu, dan juga mungkin mereka yang tak dapat daftar, I think you should put some effort once you commit to something lah. Jangan semata-mata daftar lepas tu muncul pada hari kejadian saja. Itu tak menghormati diri sendiri, tak menghormati orang lain. Dan the process. You sign up for these things, I think, because of the experience. Of course, kita tak judge lah kalau anak rasa dan mereka first timer ataupun tak biasa dengan dunia kecergasan. Tetapi kita nak lihat bahawa they commit to something and they respect the process and themselves more than anything else. Tapi tahniah atas pengalaman tersebut. Saya akan ke Bangkok minggu ni, hujung minggu ni. Dia sampai hari Bangkok dia ada 4 hari. Dia 4 hari. So saya punya hari Ahad. So selamat maju jaya. Kita juga selain daripada berbual tentang High Rocks, kita nak bual sekejap tentang apa yang kita dah alami semalam dan kemarin, KJ. Ada satu event yang kita hadiri, yang kita berada dalam panel atau atas panel, berbincang tentang Kelas Sekejap, iaitu aplikasi AI kita. Tapi kita buat perkara itu dalam satu program atau event yang bernama AI Malaysia Takeover.
2026, AIMTO 26, AIM2 26, yang berlangsung selama 2 hari, hari Selasa dan Rabu kemarin, di kampus Ampang, antara lokasi yang kita selalu gemari disebabkan Podfest kita pun kita buat dekat kampus Ampang. Dan AI Malaysia Takeover ni satu program yang saya hadir kedua-dua hari KJ. Saya berucap pada hari pertama dan buat panel dengan KJ pada hari kedua. Sangat-sangat berjaya lah pada pandangan saya, kerana ia satu himpunan AI builders ataupun pembina-pembina atas aplikasi menggunakan kecerdasan buatan yang menghimpun sebanyak 3,500 rakyat Malaysia. 3,500 people yang mendaftar, dan saya dapat data daripada penganjur. 40% daripada hadirin itu adalah dari sektor swasta, 10% daripada startup ataupun syarikat-syarikat pemula, 10% daripada student, pelajar, dan selainnya daripada akademia, daripada kerajaan, daripada media dan juga pelabur-pelabur. Dan dalam program 2 hari itu sudah tentu ada banyak forum, ada banyak panel, ada sesi tertentu. Tapi yang paling menarik sebenarnya pada hari kedua semalam, di mana dianjurkan satu Learn-a-thon di mana 600 lebih orang telah mendaftar dan hadir untuk duduk sekali bersama dengan mentor-mentor yang pandai dalam hal AI ni. Dan dari yang hadir tu daripada tak tahu langsung tentang AI kepada yang dah tahu, dan mereka semua membina, duduk sebelah dan membina, buat vibe coding, diajar, dididik, dan semuanya saya rasa melepasi Learn-a-thon itu dengan satu kesedaran bahawa AI ni bukanlah benda yang terlalu susah untuk dipelajari. Anak saya sendiri 8 tahun berada dalam program tersebut dan membina satu game baru yang dia sekarang ni tengah minat. Pagi tadi sebelum pergi sekolah pun dia nak buat lagi vibe coding. Sehinggalah seorang yang berumur 80 tahun yang juga telah membuat satu aplikasi, saya rasa aplikasi community menggunakan vibe coding. Jadi mungkin KJ boleh ulas apakah KJ juga begitu teruja seperti mana saya teruja melihat komuniti Malaysia dari segenap lapisan masyarakat yang menggunakan AI, dan mungkin KJ sendiri boleh ceritakan pengalaman KJ sebagai ketua kampung Bukit Damansara yang baru menggunakan AI untuk buat aplikasi yang membina kepada masyarakat setempat. Ya, semalam kita ada peluang yang saya rasa sangat baik mendampingi komuniti kecerdasan buatan Malaysia di event yang disebutkan oleh Syaril tadi. Pertamanya, event itu menghimpunkan mereka yang betul-betul pakar dalam bidang AI. Mereka yang telah pun memulakan syarikat pemula ataupun startup yang mempunyai kepakaran dalam bidang kejuruteraan komputer, terutamanya coding yang berkait dengan kecerdasan buatan. Tetapi event semalam dia juga adalah satu himpunan untuk orang biasa macam kami, anak Syaril, yang tidak ada pengalaman ataupun tidak ada kepakaran yang mendalam berkaitan dengan kecerdasan buatan dari segi teknikal dia. Jadi himpunan ini sangat penting sebab dia bukan syok sendiri di kalangan mereka yang arif dengan kecerdasan buatan sahaja dan tidak mempunyai satu akses ataupun laluan yang mudah untuk orang biasa. Sebab satu pendekatan AI yang saya rasa diperjuangkan malah oleh Kementerian Digital adalah untuk merakyatkan AI. Macam mana kita boleh merakyatkan AI dan kita boleh pastikan bahawa AI ini senang untuk diguna oleh orang ramai. Dan ini bermaksud bukan hanya menggunakan LLM, app LLM yang biasa macam Gemini, Claude ataupun OpenAI, tetapi menggunakan dia punya toolkit ataupun peralatan-peralatan yang disediakan oleh syarikat-syarikat seperti OpenAI, seperti Anthropic dan lain-lain untuk kita membina aplikasi ataupun penyelesaian yang kita nak melihat dalam kehidupan harian ataupun dalam kerja-kerja dan tugas-tugas kita. Jadi semalam ada panel di mana saya, Syaril dan juga rakan kongsi kami dalam syarikat pemula tech ataupun kecerdasan buatan yang kami telah mulakan bersama dengan rakan-rakan lain, iaitu saudara Isaac, telah pun bercakap di satu panel berkaitan dengan aplikasi dan juga pengalaman kami. This is, I think, good case study di mana kita menghimpunkan
beberapa founders, pengasas kepada syarikat ni. Syarikat ini adalah syarikat Kelas Kejap. Kalau belum lagi muat turun aplikasi Kelas Kejap, sila cuba aplikasi Kelas Kejap. Boleh belajar sekarang ni bahasa Inggeris dan juga ada beberapa modul dalam bahasa Mandarin juga. Dan aplikasi ini berbeza daripada aplikasi-aplikasi belajar bahasa yang lain kerana ia banyak tumpu kepada pertuturan. Kita kena banyak cakap dan belajar bagaimana nak cakap dan bukan hanya kerja strict atas kertas sahaja. Jadi kita telah tubuhkan Kelas Kejap bersama dengan Isaac. Isaac ni dia adalah dari segi kecerdasan buatan, dia otak untuk syarikat ini. Tetapi menghimpunkan pengasas macam Syaril dan saya, yang mana kita ingin melihat lebih ramai bertutur dengan fasih dalam pelbagai bahasa, bukan saja bahasa Melayu tetapi bahasa Inggeris dan juga bahasa Mandarin dan lain-lain bahasa. Sebab antara core business kami di Keluar Sekejap adalah untuk mendidik dari segi politik dan isu semasa. So it was a nice fit. So dalam panel ini kita telah bincang pengalaman kami untuk membina aplikasi, bagaimana Isaac membawa pandangan daripada dunia teknologi dan Syaril dan saya membawa pandangan daripada dunia media dan dunia perniagaan. Sebelum saya pergi kepada pengalaman saya membina aplikasi untuk kawasan perumahan saya nak cerita bahawa ada satu benda yang Syaril sebut semalam yang saya rasa menarik. Menjawab kepada satu soalan, apa yang community AI boleh buat untuk memastikan bahawa kerajaan lebih dinamik dan cepat untuk membawa perubahan dalam dunia kecerdasan buatan ini. Dan saya rasa ini kalau tak dapat diselesaikan dengan baik, dia akan berterusan, iaitu dunia ini berada dalam silo ataupun dalam lubang masing-masing. Iaitu community tech ada dalam silo ataupun kubu dia dan kerajaan dalam kubu dia masing-masing dan tidak bercakap. Bila tidak bercakap dan tidak tahu macam mana nak cakap, tech bros dia susah nak cakap dengan penjawat awam. Penjawat awam pun tak reti nak cakap dengan tech bro dan tech sis. Maka adoption ataupun penggunaan kecerdasan buatan yang cekap, yang betul, yang tepat, yang cost effective tidak akan menjadi realiti di Malaysia. Sebab ini mereka datang daripada dunia yang sangat berbeza. Penjawat awam ataupun orang daripada sektor awam dan orang daripada sektor teknologi. Dan Syaril telah memberi sedikit nasihat macam mana contohnya seorang tech bro ataupun tech sis harus mendekati pejabat kerajaan ataupun jabatan kerajaan untuk menawarkan penyelesaian. Sebab ialah worldview seorang yang duduk dalam jabatan kerajaan itu sangat berbeza daripada worldview seorang yang datang daripada dunia tech yang mungkin tidak biasa dengan proses flow kerajaan, birokrasi kerajaan, hierarki kerajaan dan sebagainya. Mungkin Syaril nak mengulas 2 minit tentang perkara itu sebelum saya share sikit pengalaman saya. Ya, apa yang KJ dah rumuskan tu, itulah yang kita rasa komuniti teknologi di Malaysia, yang ada sebahagian daripada mereka memang ada niat yang murni KJ untuk membantu dari segi aplikasi kerajaan ke ataupun dari segi penyelesaian yang merakyat. Tetapi mereka tidak begitu arif tentang selok-belok, bukan hanya dari segi birokrasi kerajaan, tetapi tentang apa yang saya sebutkan semalam tentang kebenaran-kebenaran tertentu yang bukan kebenaran teknikal. Kebenaran teknikal ini benda yang mereka sebagai jurutera ataupun sebagai coder, dia programmer dia boleh selesai. Dia tahu sebab dia masalah yang dilihat sebagai teknikal dan matematik yang ada penyelesaiannya. Tapi ada kebenaran-kebenaran tertentu yang lebih intangible, yang lebih tidak boleh disebut begitu mudah dari segi matematik ataupun lisan. Iaitu apa? Contohnya tentang budaya tertentu, tentang andaian-andaian tertentu yang ada dalam komuniti, bukan hanya dalam kerajaan tetapi dalam komuniti masyarakat yang mungkin sebahagiannya merasakan bahawa komuniti teknologi ini terpisah daripada realiti. Komuniti teknologi ini adalah komuniti elit, komuniti yang berbahasa Inggeris, komuniti yang tak bercampur dengan orang. Basically EQ out lah. EQ. IQ sangat tinggi. Dengan mudah EQ out lah. Kemudian figura-figura yang biasanya menjadi hero kepada komuniti teknologi ini pun ada masalah mereka tertentu, bukan orang Malaysia semestinya tapi even Amerika Syarikat sekalipun, di mana ialah figura-figura yang mana politik mereka itu sendiri dilihat sebagai terlalu kanan, terlalu elit dan sebagainya. Jadi ini semua andaian-andaian yang tak dizahirkan secara lisan tetapi menjadi sebahagian daripada
kenapa ada jurang antara masyarakat dan kerajaan yang mewakili masyarakat, dan juga komuniti teknologi yang sebenarnya mereka adalah aset kepada negara kita kalau kita boleh harness, kalau kita boleh bantu untuk membawa kepada penyelesaian yang lebih baik. Jadi itu cadangan saya lah, maknanya kena ada kesedaran itu untuk mereka merendah diri satu hal ataupun cuba memahami bagaimana nak approach, bagaimana nak menyampaikan satu message tu supaya tidak dilihat terlalu klinikal, terlalu mudah sangat, sehingga tidak dilihat sebagai tidak menghormati sensitiviti dan budaya. Jangan hanya duduk dalam dunia anda dan keluar daripada kepompong tersebut. Kalau tak, dia jadi macam kisah network school di yalah banyak kesalahan yang dilakukan, tapi antaranya adalah pemisahan budaya yang tidak ada ataupun yang wujud pada kes tersebut. Tapi pada masa yang sama, KJ pun setujulah itu pun terpakai kepada orang kerajaan lah. Of course. Orang kerajaan pun kena halfway. Both ways. Kena halfway untuk orang kerajaan pun kena berani keluar daripada zon gomen. Dan contoh ialah KJ sendiri mungkin boleh cerita tentang apa aplikasi Bukit Damansara ni. So saya dipilih tanpa bertanding sebab tak ada siapa nak jawatan ini sebagai Presiden Persatuan Pemilik Rumah Bukit Damansara. DNA UMNO untuk menang tanpa bertanding tu masih ada. Presiden lama Datuk Sufian, dia buat kerja dengan sangat baik. Dia tak boleh bertanding sebab dia dah tamat tempoh. Dia ada had. Dia bukan macam jawatan Perdana Menteri. Presiden Bukit Damansara ni ada had 3 penggal, lepas tu tak boleh bertanding. So dia dah 3 penggal. Jadi tak ada siapa nak jawatan ni. So dia kata, dia tanya saya lah, saya minat ke tak. Setelah saya fikir, saya setuju. Saya setuju bukan kerana saya gila kuasa. Itu saya gila kuasa juga, tapi bukan sebab itu. Tapi saya setuju. There's another reason actually, and this is a more profound reason why I agreed to this thankless job of being Ketua Kampung Bukit Damansara. Adalah dalam tempoh kerjaya saya dalam kerajaan, saya tak pernah sangat berurusan di peringkat PBT. Ada sikit lah waktu saya ahli parlimen, saya berurusan PBT di Majlis Daerah Rembau, Majlis Perbandaran Seremban Nilai pada waktu itu. Kawasan parlimen saya merangkumi ketiga majlis PBT. Tetapi saya berinteraksi sebagai seorang wakil rakyat, bukan sebagai seorang penduduk di tempat tersebut. Jadi saya sebagai saya dah menteri 3 kali. Saya beroperasi di peringkat kementerian. Dan saya fikir, kalau kita tengok kepada rakyat biasa, dia jarang berurusan dengan kementerian. Yalah, mungkin kehidupan harian dia ada kesan daripada dasar kementerian. Tetapi day to day, the interaction of the average rakyat is not with the federal government. And not so much with the state government, but rather with the third layer of government, which is local government. Dan sebenarnya, your pain points are most felt at the local government level. That's your roads, your waste, your security in your neighborhood, parking, planning permission. Itu semua berlaku di dalam konteks kerajaan tempatan ataupun apa yang dikenali sebagai PBT. Dan PBT kita adalah PBT yang tidak dipilih. PBT adalah PBT yang dilantik. Semua penjawat awam yang pegang jawatan daripada Datuk Bandar kepada YDP, Majlis Daerah dan sebagainya. Jadi bagi saya rasa kalau saya nak ada kerjaya dalam politik ni, saya perlu ada pengalaman di peringkat PBT. Walaupun orang nampak remeh, tetapi satu hari nanti insyaAllah kalau saya kembali ke peringkat kerajaan persekutuan, mana-mana kementerian, at least saya ada view pemandangan 30,000 kaki dan juga view pemandangan 3 kaki, iaitu literally pothole view. Of course, we don't expect ministers to solve these problems, but at least they understand what the daily pain points and the daily levers, the levers that can solve those daily pain points at the local government are on a more profound level. Jadi that's the reason why I took it. Balik kepada teknologi. Jadi pada hari Sabtu yang lepas saya saya menganjurkan program pertama saya, iaitu Town Hall. Saya pun terkejut, 400 orang datang. Sebelum ini AJK lama kata kalau buat Town Hall 20 orang datang, 400 orang datang. Alhamdulillah ada wakil senior daripada DBKL, Tuan Haji Rosli, pengarah
kanan perancangan, ada wakil yang senior daripada polis, beberapa wakil daripada IPK pun datang, dan juga timbalan OCPD pun, Superintendent Firdaus pun bersama dengan kita. Tapi sebelum itu the night before, I sat with Isaac here for about 3 hours building a complaints portal. Dan saya tengok semalam bapa kepada sahabat baik kita, one of the partners of KS, Kylie's dad was also building a similar portal. Took me about 3 hours. I used Codex, and I vibe coded it. Would I say it was easy? I think OpenAI, Codex is an OpenAI app to build apps, made it quite easy. Isaac, of course, held my hand to make sure that I vibed or I prompted the right things. Dan dia punya step sangat mudah. Saya rasa part yang saya vibe, part yang saya prompt tu tak lama sangat. Yang lebih lama adalah bagaimana the LLM was trying to design it, the iterations, to come up with the draft, and then before it publishes it. Ada satu step yang kalau Isaac tak ada, saya pun mungkin terperangkap dalam dunia OpenAI, iaitu bila kita nak publish, kita letak back end, kita pilih sama ada kita nak letak back end portal tersebut dalam dunia OpenAI ataupun kita pilih yang third party, yang lebih agnostic, supaya kita tak terikat dengan OpenAI. So benda-benda macam tu saya tak tahu dan saya diajar oleh Isaac. So dalam tempoh 3 jam kita dah live. So kalau anda duduk di Bukit Damansara, boleh pergi ke bd50490.com. That's Bukit Damansara 50490, bd50490, our postcode.com. And you can immediately make complaints. Second part of the build yang saya belum selesai lagi adalah agentic. So sekarang ni dia complains lah, dan dia ada public dashboard. Orang boleh tengok, okay, saya dah complain tentang pothole, contoh di Jalan Setia Bhakti pada sekian tarikh, dan saya boleh tengok apa dia punya progress dia, sama ada masih dalam progress ataupun dah diselesaikan, dan siapa daripada jawatan kuasa Persatuan Penduduk yang bertanggungjawab dan agensi mana yang bertanggungjawab. So you can see the progress. So that's as far as what the public can see right now lah. Tetapi saya nak ke satu langkah lagi, iaitu membawa agent AI ke dalam portal tersebut. Jadi apabila kita terima satu aduan tersebut, agent itu akan bawa aduan itu kepada agensi yang berkenaan. So contohnya dia agent itu sendiri akan pergi dan buat aduan bagi pihak pengadu di portal di BKL. I'd like to say that mine looks a bit nicer than the Adu KL portal, but anyway, that's the BKL portal, and follow up. So the agent will not just make that complaint via DBKL. So saya tak nak dituduh pula kata agent kita just postman. Why not just go to Adu KL straight? So kena ada nilai tambah lah. So my thinking process is that agent bukan hanya buat aduan di Adu KL, tetapi akan draft email dan hantar setiap 2 hari kepada pegawai DBKL yang berkenaan, dan juga saya ada nombor WhatsApp pegawai DBKL yang bertanggungjawab kepada area Segambut dan juga Bukit Damansara ni di bawah Segambut, dan hantar WhatsApp setiap hari ataupun setiap 2 hari, adakah pothole ataupun adakah lubang ini telah pun dah fix ataupun tidak, dan akan hantar laporan kepada saya bila ataupun sama ada pothole tersebut belum fix, dan akan queue draft WhatsApp untuk saya hantar kepada puan ini untuk remind her every 2 days that the pothole has not been fixed. So that's the next step. And I think that would be something a bit more sophisticated than the current build lah, which is just receiving the complaints. Apa yang KJ jelaskan tadi, dia banyak menunjukkan bahawa yang penting adalah cara anda berfikir. Thought process. Thought process dan juga imajinasi anda. Dan pesan saya kepada pendengar dan penonton Keluar Sekejap yang mungkin belum lagi nak bertatih dengan AI, ialah anda tak perlu takut sebenarnya. Yang anda perlu fikir adalah apa masalah yang saya nak cuba permudahkan dalam kehidupan saya, dalam perniagaan saya, dan boleh tak saya terjemahkan matlamat itu dengan hanya menaip ke dalam aplikasi AI.
Dan jawapannya, yang pertama, hanya anda yang boleh jawab. Yang kedua, jawapannya sudah tentu ya. Kalau anda boleh mengimajinasikan masalah yang anda nak selesaikan tu dan permudahkan, anda percayalah boleh menaip ke dalam aplikasi dan boleh membina penyelesaian itu. Dan KJ telah menjelaskan thought process KJ yang kita nak kembali kepada ulasan, ialah sebab setiap daripada kita akan ada versi tersebut. Saya pun buat untuk contoh untuk perniagaan saya, apa yang saya permudahkan daripada bayar SST ke apa benda ke, semua melalui aplikasi AI dan ada agentic function di situ. Even WhatsApp reminder semua pun saya ada dalam kehidupan seharian saya. Tapi point dia adalah bukan sangat kita nak berkongsi spesifiknya, sebab semua akan mempunyai aplikasi yang berbeza dan masalah yang berbeza. Yang penting dalam ulasan kita dalam Keluar Sekejap adalah kerajaan tu dan sesiapa yang berada dalam sektor awam perlu ada kesedaran ini. Kerana kalau tidak ada thought process itu dan tidak ada kemahuan untuk bertatih dan dekat dengan AI, maka semua peluang peningkatan produktiviti ini tidak akan tercapai. Itu yang lebih pentingnya, kita ada lebih ramai orang yang dalam sektor awam, dalam politik, yang sedia untuk mengeksperimen seperti mana yang KJ telah jelaskan. Okay. Alright, kita mungkin untuk episod kali ini ada beberapa perkara yang kita nak bincang. Satu adalah berkaitan dengan sidang khas RCI Lembaga Tabung Haji. Tapi sebelum kita ke isu tersebut, mungkin nak bincang sedikit berkaitan dengan pergolakan politik. Semalam saya sempat tersempat dengan Yang Berhormat, bekas Yang Berhormat Saudara Wong Chen di Majlis Hari Kebangsaan Singapura. Dan saya dapati bahawa beliau adalah seorang manusia yang sangat bahagia dan gembira. Nampak macam dia betul-betul telah mencapai satu tahap kebebasan yang mutlak dan tidak lagi terpaksa berpura-pura dengan kehidupan dia. Dan bila kita nampak orang betul-betul ada seri di wajah muka dia, kita tahu bahawa dia telah buat satu keputusan yang tepat lah. Dan untuk makluman pendengar yang mungkin tidak mengikuti perkembangan apa yang KJ sedang cakap ni, Saudara Wong Chen adalah bekas Ahli Parlimen Subang 2 Penggal. Dan dia semalam 2 hari lepas, kalau tak silap saya 2-3 hari lepas, telah pun meletak jawatan sebagai Ahli Parlimen Subang. Dan pada esok hari selepas letak jawatan, dia telah pun meletakkan jawatan sebagai Ahli Parti Keadilan Rakyat ataupun Keadilan PKR. Dan the next day telah pun menyertai Parti Bersama ataupun lebih dikenali sebagai Parti Kancil yang diterajui oleh Datuk Seri Rafizi Ramli dan juga Saudara Nick Nazmi. Apa pandangan Syaril? Saya difahamkan Syaril juga baru-baru ni telah pun bersama dengan Nick Nazmi atas urusan rahsia. Tak ada urusan rahsia. Dia jemput saya ke podcast beliau lebih masa yang saya KJ pun pernah muncul di situ, dan itu berlangsung semalam lah. Saya tak pasti bila mereka akan siarkan episod tersebut. Ulasan saya secara umumnya, saya tak jumpa Wong Chen seperti mana KJ nampak, tapi saya percayalah apa yang KJ sebut itu konsisten dengan apa yang saya dapat rasa daripada Nick Nazmi sendiri, iaitu sama ada kebahagiaan ataupun kelegaan mungkin. Kelegaan telah membuat langkah yang sudah tentu bukan mudah untuk mereka meninggalkan parti yang itu satu-satunya parti yang mereka kenali dan berbeza daripada KJ dan saya yang dikeluarkan. Mereka sendiri keluar ialah mungkin dari segi lembutnya mereka pun dah di pressure ataupun ditekan, tapi langkah untuk keluar itu adalah langkah mereka sendiri dan tak nampak langsung. Even dengan Nick pun yang mana kita dah kenal lama, bila duduk dengan dia sekarang ni, dia lebih selesa, nampak lebih mesra, lebih ramah, sebab dia tahu mesra sebelum ni. Lebih tidak rasa macam dia terlalu dibebani lah dengan mungkin sesuatu yang susah untuk dia cakap sebelum ini. Dan sangat gembira di luar daripada parti lama dia. Tapi itu soal psikologi individu yang itu pun menarik, tapi yang lebih kita nak bincang sekarang ni barangkali adalah faktor-faktor lah yang telah menyumbang kepada apa yang telah berlaku hari ini, iaitu
babak terkini yang mana keputusan Wong Chen untuk meletakkan jawatan sebagai ahli parlimen Subang, meninggalkan PKR, masuk bersama, dan ia semuanya bermula, episod ini, babak ini bermula apabila akses portal peruntukan khas MyHAS, iaitu akses untuk ahli parlimen dapat peruntukan itu, telah disekat untuk beberapa ahli parlimen PKR, iaitu Wong Chen, Lee Chian Chung, ahli parlimen PJ, Roziah Ismail, ahli parlimen Ampang, SK7 Sungai Siput, Zahir Hassan Wangsa Maju. Ini semua kebetulan adalah mereka yang dilihat dekat dengan Rafizi dan mesra dengan Rafizi dan Nick. Jadi itulah yang mungkin kita nak bincang, KJ. Saya dalam episod lepas dengan Kiaming telah mengulas tentang betapa kita nak menganalisa kejatuhan sokongan PKR ni, dia berkait dengan ketidakmampuan PKR dan PH untuk menunaikan janji-janji yang mereka telah buat sebelum ini. Dan daripada banyak janji, ada beberapa janji yang saya rasa sangat fundamental kepada identiti dan DNA mereka, iaitu soal keadilan, soal memastikan semuanya adalah fair, adil, diberikan peruntukan kepada semua ahli parlimen, tak kira siapa mereka sokong atau mereka datang daripada parti mana. Itu salah satu daripada, saya rasa, janji yang sinonim lah dengan bagaimana anda sebenar-benarnya seorang reformis. Dan apabila tak dapat menunaikan janji itu dan dihukum pula mereka yang datang daripada parti sendiri semata-mata tidak dilihat bersama dengan kepimpinan sedia ada, susah untuk dijustifikasikan dan membawa kepada satu keadaan di mana ahli-ahli parlimen ni kata, ataupun dalam kes ni Wong Chen yang pertama sekarang ini, untuk kata tak apalah, this is the reason lah, ataupun this is the trigger lah untuk saya keluar daripada parti PKR. Saya tak pasti KJ merasakan ini akan membawa kepada yang lain juga buat langkah yang sama. Wong Chen ada sebut dia antara sebab dia keluar daripada parti adalah juga beberapa penghinaan peribadi, personal insults. Termasuklah dia ditamatkan sebagai pengerusi MDV. Dalam tempoh yang sangat singkat, tiba-tiba dia dapat surat bahawa terima kasih atas perkhidmatan dan tidak diteruskan sebagai pengerusi MDV. Sahabat kita dulu pernah jadi pengerusi MDV juga satu ketika dahulu, Azwan Bro. Tapi tak tahulah dia bagus ke tak. Tapi Wong Chen dia pun tidak disambungkan. Confirm lah ni lantikan politik, tapi he felt that amongst other things there was a personal insult that triggered the move. It wasn't just the long saga of pro Rafizi MPs, tetapi ada beberapa trigger yang telah menyebabkan dia membuat keputusan, especially sebelum pilihan raya. Pertama yang saya nak sebut berkaitan dengan MyHAS. MyHAS ini adalah duit peruntukan lah. Ahli parlimen yang layak menerima akan dapat peruntukan khas daripada program ataupun portal MyHAS. Dia boleh key in dan dia boleh minta peruntukan daripada ICU, unit penyelarasan pelaksanaan, Implementation Coordination Unit, JPM, yang mengendalikan duit. Jadi Perdana Menteri akan minta supaya pembendaharaan bagi duit kepada ICU untuk digunakan oleh ahli-ahli parlimen. Dan janji dulu adalah semua akan dapatlah. Ini janji Pakatan Harapan, semua ahli parlimen akan dapat akses kepada peruntukan ni. Bila jadi kerajaan, of course hanya yang menyokong saja dapat, ya. Jadi memang berbelit-belit lah, lidah bercabang. Tapi yang malang sekali adalah apabila ahli parlimen daripada PH sendiri tidak dibenarkan untuk akses MyHAS, ya, yang disebutkan tadilah oleh Syaril, antaranya Wong Chen dan juga rakan-rakan, ada 4 orang lagi yang dikatakan pro Rafizi, ya, PJ, Ampang, Sungai Siput, Wangsa Maju, tak dapat akses kepada MyHAS. Alasan yang diberi sekarang ni, alasan ni tidak segan silu lah, alasan diberi secara rasmi, ya, secara rasmi. Kalau dulu dia tak keluarkan alasan ni secara rasmi, alasan secara rasmi kata, oh, duit ini adalah bukan duit yang dimiliki oleh ahli parlimen, tapi duit rakyat, dan janji ia sampai kepada rakyat melalui apa jua saluran, itu yang lebih penting daripada ia diberi melalui ahli parlimen ataupun wakil rakyat. Ini sebiji jawapan yang diberi oleh Kerajaan Barisan Nasional sebelum ini, ya. Sama saja. So sekarang ni saya tak tahu berapa kali lidah PH dah berbelit-belit, berapa banyak lidah dah bercabang
anda, you deserve everything that's happening to you right now because you basically promised something and you didn't deliver. Dan saya rasa benda ni yang paling basic sekali, iaitu bagi peruntukan sama rata. Itu pun tak boleh nak bagi kepada ahli-ahli parlimen daripada Perikatan Nasional sebagai contoh. Sekarang pula sekat peruntukan kepada ahli parlimen yang tidak ngam dengan Madani, yang lebih pro kepada Rafizi. Dan ini adalah bukan hanya satu penyebab kepada perpecahan PKR yang kita melihat pada sekarang, tetapi adalah juga contoh yang saya pick up, Syaril, daripada Johor dengan Negeri Sembilan, bahawa antara sebab orang reject PH, terutamanya PKR, bukan kerana identiti politik, bukan kerana green wave, tapi bohong, lied. Ya, dia menjurus kepada persoalan yang saya dah bangkitkan beberapa kali, dan saya mohon maaf kalau macam repetitif, iaitu kebuntuan saya untuk memahami kenapa ini tidak dilihat oleh PMX sendiri dan penasihat-penasihat beliau. Kerana apa yang KJ gariskan, apa yang saya gariskan dengan cara kita yang berbeza tapi menjurus kepada poin yang sama, bukanlah satu analisa yang begitu rumit KJ. Dia agak obvious, dia agak depan mata bahawa kalau anda buat macam ni, susah melihat bagaimana anda menambah sokongan. Jadi takkanlah ini adalah pentadbiran yang nak self-sabotage, nak sabotage diri sendiri. Jadi saya kurang memahami apakah logik politik. Soal moral kita dah bincang, kita dah sebut, semua orang boleh tafsir. Tapi kalau tolak moral, cakap tentang politik tu sendiri, apa congakan yang boleh dia buat yang membuatkan beliau rasa dan pasukannya rasa ini adalah langkah yang baik untuk dapat balik sokongan? I will try to explain this from the psychology of those in power right now, especially orang yang di keliling X dan juga PMX ni. The only thing yang ada pada PMX sekarang ni, okay, let's call a spade lah. Lepas Johor, lepas Negeri Sembilan, lepas ni Melaka, ya. Kalau konfigurasi PN, BN kekal, saya rasa sebahagian besar daripada penganalis politik akan kata the writing is on the wall lah. Maknanya kalau apa yang kita melihat di Negeri Sembilan berterusan di Melaka, dan pola undi Melayu kekal bersama dengan BN-PN pada pilihan raya umum yang akan datang, kalau tidak ada perubahan dari segi pola tersebut, he will be ex-PM. Anwar is not going to win a second term. So apa yang ada pada PM sekarang adalah dua pilihan. Sama ada dia memilih untuk cuba melaksanakan segala reformasi seperti mana yang dijanjikan, tetapi dia pun tak pasti sama ada itu dah terlewat dan itu akan membawa pulangan sokongan politik yang diharapkan sebelum pilihan raya umum yang akan datang, or you go with the second option, which is might is right. Basically, make sure that all your political opponents cower in fear and cannot do anything. Paralyzed by fear or are taken out before the elections. I'm making a big call right now, Syaril. Dan saya rasa dia telah memilih untuk go with option number 2. I'm going to use every lever of power at my disposal to make sure that I stay and I get my second term. Dan hanya dengan kuasa saja saya akan menewaskan musuh-musuh politik saya. So, apa bukti yang saya cakap? Adakah KJ sembang kosong, sembang kopi saja? No, saya nak jelaskan bahawa itu pilihan yang telah pun dibuat oleh PM. Apa bukti dia? Bukti dia 3, saya boleh bagi 3 contoh, ya. Pertama adalah contoh ni, contoh untuk sekat peruntukan kepada mereka yang dianggap sebagai rebel dalam PKR. Either you're with me or you're not with me. I don't care. Now, I'm going to draw a line in the sand. Kalau you're not with me, I'm going to cut off your funding. Kalau you want to leave PKR, then get out of here. Go to hell. I don't care. Ya, sebab saya nak tunjuk bahawa kalau anda tidak bersama dengan saya tak akan bagi 1 sen pun. Dan anda tidak ada peruntukan untuk servis kawasan for the remaining 1 year, whatever it is. So that's one bukti, using power to cement his second term. Yang kedua, I want to be careful here. Tetapi kita tengok bahawa mungkin akan ada beberapa pertuduhan
yang akan berlaku, ya. Saya tak naklah kaitkan nanti orang kata akan ada orang yang saman saya dan sebagainya, tetapi the timing is just a bit funny and people are talking about this, ya. Bukan saya yang cakap tapi orang sendiri cakap, ya. Dan orang ada buat spekulasi, bukan hanya seorang saja yang baru keluar berita Datuk Seri Ismail Sabri akan dituduh di mahkamah, tetapi dikatakan ada beberapa orang lagi, ada satu senarai yang ready dengan Jabatan Peguam Negara untuk dibawa ke mahkamah untuk buat pertuduhan atas sebab-sebab tertentu, ya. So we question the timing. Why? Tiba-tiba benda ni dah siasatan beberapa tahun dah, tetapi tiba-tiba nak buat pertuduhan. Yang ketiga adalah RCI tabung haji itu sendiri. Let's put aside the merit of the laporan tersebut. Tetapi timing laporan itu adalah untuk tunjuk kuasa. Aku ada laporan ni lah, aku akan declassify laporan ni sebab engkau khianat aku masa Negeri Sembilan. So kalau engkau nak khianat aku masa Negeri Sembilan, semua laporan-laporan ni yang mungkin akan ada kesan kepada parti kamu ni, saya akan dedahkan kepada orang ramai. So I think PM has made a decision. He's not going to go down the road of saya akan cuba buat reform, saya akan pastikan bahawa segala reform yang saya janji ataupun perubahan yang saya janji saya akan laksanakan sebelum pilihan raya. Tetapi dia dah buat pilihan bahawa sebelum pilihan raya saya akan bunuh setiap daripada musuh politik saya supaya saya dapat menang dalam pilihan raya, supaya semua takut pada saya sebelum pilihan raya. Case close. Kalau itu benar dan saya nampak logik apa yang KJ sebut tu, dua perkara lah. Satu ialah mengingatkan saya walaupun tidaklah sama kepada bulan-bulan akhir Najib, Datuk Seri Najib, di mana deja vu, man. ada deja vu. Again, bukanlah sama sebiji, jangan nanti ada terasa lah pun benda tak. Dia ada elemen itu, ethos itu, iaitu bila kita dah ditekan, bukannya kita nak tengok ada tak merit kepada orang yang marah kita ni, yang tekan kita ni, dan boleh tak kita tunjukkan bahawa kita boleh merendah diri dan kita boleh buat benda yang at least boleh pujukkan mereka bahawa bagilah saya peluang sebab saya akan perbetulkan segala kesilapan sebelum ini. Tapi tidak, dia lebih kepada kita menekan menggunakan kuasa, dan kita tahu, semua tahu apa yang berlaku 2016, 2017 ke arah itu, ya. Dan kedua saya nak sebut ialah, kalaulah pasukan Datuk Seri Anwar ni ada mendengar dan menonton KS, kalau ada sedikit lagi dalam hati mereka untuk berubah kepada langkah pertama itu, iaitu macam KJ sebut ada dua option. Option yang kedua yang anda sedang buat, dan option pertama. Cubalah fikir merit kepada option pertama. Sebab apa yang Anwar Ibrahim ada ni KJ, dia bukan orang yang tiba-tiba terkejut jadi Perdana Menteri. Dia adalah individu yang dah membina 20 tahun, 30 tahun satu image yang mana dia ada aset itu. Ada aset kepada diri dia, yang mana orang rasa dia ni hebat, orang rasa dia petah, orang rasa bangga bila dia mewakili Malaysia di Persada Antarabangsa, orang rasa dia tokoh intelektual. Ingat tak, pada hari-hari pertama, minggu-minggu pertama sewaktu first jadi PM, masuk Instagram dia, masuk pejabat pada hari Minggu dengan pakaian yang simple, yang bersahaja. Kemudian dia ada buat satu himpunan bersama dengan tokoh-tokoh agama. Orang yang tak suka ataupun melawan dia sebelum tu pun ada harapan untuk mengharap dia berjaya. Sebab dilihat satu imej Perdana Menteri yang ada ketokohan, yang kita rasa ini mungkin sinar baru, yang kita harap sebagai seorang rakyat Malaysia dia boleh berjaya. Itu hanya 3 tahun lebih daripada hari ini. Hari ini dah jadi lain. Dan imej itu telah dicemari dengan segala langkah dan tindakan yang kita dah bincang berkali-kali dalam podcast, dan orang lain pun dah cakap. Tapi masih belum terlambat kalau ada sedikit dalam hati Sanubari PMX dan juga tim dia untuk kembali kepada imej itu, dan tidak merasakan bahawa terlalu bangga ataupun too proud untuk admit, untuk mengakui langkah yang kita dah ambil selama ini tidak menguntungkan dan tidak betul. Dan kembali kepada line ataupun formula yang sebelum ni. Apa maksud secara hakikinya? Nak pujuk balik Rafizi ni nak masuk ni, saya rasa takkan jadilah. Itu dah terlewat dah. Itu dah terlewat. Tapi banyak lagi benda lain yang boleh dibuat. Mungkin cakap saya dah kaji balik dan saya rasa walaupun peruntukan ni memang untuk rakyat, tetapi dari segi semangat reformasinya, ialah rakyat telah memilih wakil rakyat. Dan istilah tu pun ada erti, wakil rakyat.
Orang yang dah dipilih oleh rakyat itu, maka berilah peruntukan kepada wakil rakyat untuk dia menentukan. Dan kalau anda cakap bahawa ini adalah untuk semuanya adalah untuk rakyat, kenapa hanya sebahagian saja yang tak pergi kepada wakil? So itu pun dah tak konsisten. Dan rakyat boleh takkan tertipu lah dengan hujah tersebut. Jadi tak salah untuk kata, okay, saya fikir balik dan sebenarnya saya silap dalam hal ini. Nak keluar ayat saya silap pun, saya rasa boleh menang balik hati orang. Sebab orang Malaysia ni, KJ, dan rakyat Melayu khususnya, dia marah cepat dan netizen kat Malaysia ni brutal. Tapi netizen kat Malaysia ni juga pemaaf. Kalau dia lihat bahawa anda ada kemahuan untuk buat benda yang betul. Kedua, okay, selain daripada peruntukan, keduanya ialah dalam ucapan dan nada dan bercakap tentang soal politik. Kalau PM dan pasukannya cakap bagi saya peluang satu lagi penggal untuk saya perbetulkan segala kelemahan, saya datang masuk dalam Persada Putrajaya ni menjadi Perdana Menteri dalam keadaan yang tak sempurna, yang saya sendiri pun tak merancang macam ni. Saya tak merancang ada coalition, ada pakatan dengan pelbagai parti. Saya tak rancang bahawa ini akan berlaku, itu akan berlaku, dan saya dah buat beberapa kesilapan. Tetapi bagi saya peluang sebab hati saya dan juga ideologi saya masih yang terbaik untuk Malaysia. Satu ideologi yang nak membawa Malaysia ke pesada yang lebih tinggi. Saya ada perancangan ekonomi yang macam ni. Saya ada perancangan sosial yang macam ni. Saya nak buat Malaysia ni yang lebih adil sama. Ingatkan rakyat bahawa ada satu ketika PM buat ucapan tentang macam mana dia nak buat Kuala Lumpur je. Dia nak buat Kuala Lumpur ni bukan satu kota yang kita banggakan sebab ada pencakar langit, tapi kita bangga sebab usahawan kecil, sebab penjajah-penjajah boleh menjajah di kawasan yang bersih. Itu semua, where has it gone? Mana pergi semua ayat-ayat itu dan hujah-hujah itu? Itu time saya boleh suka kat PMX. Sebab saya rasa dia mewakili satu semangat yang baru. Tapi apa yang telah berlaku dalam 12-18 bulan kebelakang ini dah hilang dah semua tu. Nak tengok dia cakap dengan tokoh agama yang saya nak rasa terinspirasi, tak nampak dah. Nak tengok dia bercakap tentang satu Malaysia yang lebih adil sama yang saya boleh percaya, saya tak nampak dah. Yang saya nampak adalah politicking yang mana dia gali lubang lagi banyak dia cakap, lagi banyak dia menjustifikasi benda yang tak patut dijustifikasi, lagi dia pergi kepada langkah kedua itu. Dan nak sambung sikit Syaril, bila dia pilih langkah kedua, kaedah kedua, iaitu menang melalui kuasa ataupun cuba menang melalui kuasa, saya rasa dia tak akan mencapai matlamat itu pun. Saya rasa orang tak akan sokong dia disebabkan langkah nak tunjuk kuasa ni. Tak ada siapa yang impress dengan laporan RCI Tabung Haji. Lagi ramai yang tanya, kenapa you duduk atas laporan itu selama 3 tahun, selama 2 tahun? Why did you sit on the report for 2 years? Tak ada siapa yang impress sangat bila ada ura-ura yang nak mengatakan bahawa ada pertuduhan di mahkamah, sebab kenyataan yang sama juga. Kenapa tak buat awal? Kenapa simpan sampai ada terdesak politik baru nak buat, ataupun baru nak ada tindakan, ataupun baru nak nampak ada kebetulan ada tindakan? Sebab orang bukan bodoh. Dia nampak bahawa kalau menguntungkan politik, benda ni semua disembunyikan ataupun benda ni disimpan sebagai leverage, sebagai file yang boleh dicampak kalau ada orang yang tak sokong anda. Tetapi bila orang tak sokong anda, barulah ambil tindakan. What kind of principle is that? Apakah prinsip yang memandu ataupun yang menjadi asas kepada kepimpinan seperti itu? Sebab itu bila kita pilih jalan kedua yang saya sebutkan tadi, it will end up in tears because you're not going to win anyway. People might fear you for the time being, tetapi dia rasa takut untuk setahun aja lah. So yang rasa takut ni, dia cakap sesama mereka, dia kata, okay, kalau kita kena apa-apa tindakan pun, kalau ada apa-apa laporan pun, kena tahan, kena sabar, paling lama pun setahun. Lepas tu ada pilihan raya, lepas tu akan ada perubahan kerajaan. So we just sabar je lah. So saya rasa rumusan dia adalah apa yang patut dia buat sekarang. Adakah dia nak buat ni pilihan pertama ataupun pilihan kedua? Nampak dia dah buat pilihan kedua. Adakah terlewat untuk dia buat pilihan pertama? Tidak terlewat, tetapi setiap hari dia tangguhkan, lagilah orang akan jadi lebih cynical. Dan bila dia akhirnya buat cadangan seperti mana yang Syaril telah menasihati tadi, orang kata too late. Sebab dah terlewat dan dah dekat nak pilihan raya, dan kita pun dah bosan dengan pendekatan dan juga kepimpinan ini, dan kita nak buat perubahan. Bila dah sampai ke psikologi rakyat dan pengundi macam itu, tidak ada apa yang anda boleh buat untuk mematahkan gelombang rakyat yang sedang menjadi lebih besar ni.
Tapi saya nak sambung sikit perbincangan ni Syaril, dan membawa kepada beberapa perkembangan. Yang pertama adalah keputusan yang akan dibuat oleh parti DAP dalam kongres mereka, sama ada mereka nak kekal ataupun tidak. Saya mendapat maklumat awal ya yang mengatakan bahawa perwakilan di Kongres khas DAP ini akan membuat keputusan untuk kekal dalam Kerajaan Pakatan Harapan dengan alasan bahawa tinggal setahun sahaja lagi. Kalau kita keluar pun, nampak kalau kita keluar mungkin kita boleh jual, DAP boleh jual sebagai satu langkah yang berprinsip lah. Tetapi akhirnya mereka telah buat kiraan politik dan juga mungkin mereka telah buat analisa dalaman. Mereka dapati bahawa lebih baik kekal dalam kerajaan, boleh tunjuk sedikit hasil kerja dalam setahun yang akan datang ini. Yang kedua, memberi kestabilan kepada Kerajaan Pakatan Harapan ataupun Kerajaan Madani. Takut kalau dia keluar daripada kerajaan, walaupun masih lagi sokong PM ataupun Datuk Seri Anwar sebagai PM, ia akan memberi kesan kepada kestabilan kerajaan. Dan ketiga, ini poin psikologi, saya sebut sekali lagi secara direct, ada pemimpin DAP yang sayang kepada jawatan. Ya, yang dulu memang nampak macam dia tak kisah tentang jawatan menteri, tetapi ada pemimpin DAP that loves to be ministers, and you can tell by how they walk around, by how they post, by how they, I mean, it's so obvious that you just love being ministers. BBNU Ya, BBNU, not so BB anymore lah. Dah 3 tahun jadi menteri, tapi tak nak give up, you know, the perks of being minister. Dalam hal DAP ni, saya rasa kalau betul apa yang KJ andaikan dan maklumat yang KJ dapat tu, ia akan mencederakan DAP lah. Sebab kalau but they tak still ada, got 90% of the Chinese votes in Negeri Sembilan. That's why they're saying, Syaril, they said, you know, even if we stay in, we still going to enjoy 90% of the Chinese votes who show up. There are those who didn't show up lah. Tetapi of those who came, 90% still supported us. So kami dalam ke luar ke, they don't care. So let's say dia turun kepada 85% dan juga ada kurang kadar keluar mengundi. Saya rasa itu adalah satu signal dan cost yang ada lah. You cannot underestimate atau undervalue the fact that orang duduk rumah tu adalah actually satu tindakan politik juga against DAP. But you know what they will say in as a pushback to that. Push comes to shove, masa pilihan raya umum dia akan keluar undi DAP. Sebab ada risiko perubahan kerajaan kepada PN. So I don't even know if that's true kan. Kita tengoklah, kita akan tengok. Memang selama ni macam tu. Tetapi saya juga ada fikir senario di mana ada pengundi Cina yang sanggup untuk berikan kembali kepada non-PH dan non-DAP untuk ajar DAP. Dan saya rasa tak begitu selamat untuk DAP mengandaikan apa yang berlaku selama ini, iaitu 3, 4, 5 pilihan raya sebelum ini akan juga berlaku kali ini. I think there's a world where it doesn't happen. Betul, majoriti besar masih sokong DAP, tapi majoriti besar tu boleh turun daripada 95 ke 85, and that means a lot. Itu pertama. Kedua ialah, kalau niatnya adalah untuk tak keluar kerajaan, kenapa buat benda ni jadi isu in the first place? I think that was a mistake. Sebab tak ada siapa pun yang, saya rasa tak ada clamour ataupun tak adalah kecoh sangat 3, 4, 5 bulan yang lepas tu DAP kena keluar kerajaan. DAP dikritik sebagai sebahagian kritikan terhadap Pakatan Harapan dan terhadap Kerajaan Madani. Dia tidak ada sangat suara yang saya nampak untuk desak mereka keluar. Tapi bila mereka dah bawa ini menjadi satu agenda, seolah-olah memberi isyarat, kita adalah parti yang berprinsip dan kita nak fikir tentang option untuk keluar kerajaan ni. If you dah jadi news item, then you better do it. I don't even know, saya pun tak tahu kalau you keluar kerajaan ni ada untung ke tak. Tapi the fact that you brought it up and became a talking point, kemudian you tak buat, ia akan mengesahkan hujah yang KJ cakap tadi tu lah. You sayang jawatan. Padahal sebelum ni tak ada orang nak tuduh you sangat benda tu. So I think it's almost ada kesilapan strategik di situ. Untuk menjadikan ini satu buah mulut, anda patut deliver. Kalau tak nak buat, tak payah jadikan benda ni in the first place. Jadi kalau 16 Ogos nanti, 16 Ogos nanti mereka buat keputusan untuk kekal, ia hanya akan jadi macam anti-climactic yang mencederakan image DAP. Sama ada dia kesilapan strategik, saya tak pasti. Saya rasa untuk kita berlaku adil kepada DAP, selepas keputusan di Negeri Sembilan tu, memang ada satu krisis eksistensial di kalangan ataupun krisis moral di kalangan pemimpin DAP yang bermula di Johor sebenarnya, ataupun mungkin bermula daripada Sabah bila dia dapat kosong di Sabah, bahawa are we
as a party, bukan sebagai anggota PH tetapi sebagai parti, adakah kita dah terpesong daripada prinsip dan juga perjuangan asas DAP? I want to be fair to them. I think it was an honest philosophical question, existential question that they needed to ask. So bukan soal dia tak ada siapa yang cakap, kenapa dia patut cakap. Saya rasa memang ada kesedaran di kalangan DAP, terutamanya mereka yang mungkin tak gila jawatan, tak sayang jawatan, tak nak jadi menteri, yang tengok kepada asas perjuangan. So that's why it had to be asked. Dan mungkin selepas proses dalaman ataupun perbincangan dan debate dalaman itu berlaku, the other faction prevail lah, ataupun pemikiran daripada kumpulan yang kedua tu yang lebih rasa tactical untuk berada dalam kerajaan, yang suka kepada jawatan, telah pun menang perbincangan dalaman itu untuk mempengaruhi perwakilan mereka pada Kongres nanti supaya buat keputusan untuk kekal dalam kerajaan madani. So I want to be fair to them lah. Takut, I mean, the way you phrased it as though it was a careless mistake. I don't think so. I think they meant they wanted to go through this, but unfortunately, kalau berlakulah apa yang saya ramalkan itu, saya rasa akan memberi kesan yang lagi buruk kepada mereka yang mungkin the small number of voters yang still on the fence as far as the Chinese voters are concerned. Okay. Dan mungkin yang kesan yang kedua, yang terakhir point yang saya nak sebut adalah kalau hubungan antara PMX dengan UMNO, Barisan Nasional, terus berada dalam keadaan yang sangat-sangat mencabar inilah, ya. Saya rasa bukan rahsia lah untuk kita kata bahawa tahap kepercayaan antara PMX dan juga TPM, Datuk Seri Zahid, berada di tahap yang paling rendah dalam tempoh masa sejak kerajaan madani ditubuhkan. Okay, we put aside, the smiling for the camera and all that, sebab kita tahu bahawa Datuk Seri Anwar dengan Datuk Seri Zahid adalah pakar kepada persembahan politik dan boleh tunjuk kepada dunia apa saja yang mereka nak tunjuk yang baik, sedangkan di sebalik itu ada pelbagai masalah. I mean, how can you deny it? Basically, Negeri Sembilan was a rupture lah. Macam mana nak nafikan benda tu? Memang Negeri Sembilan adalah satu rupture yang sungguh besar. PH will say pengkhianatan, BN will say, well, we just agreed to work with you at the federal level. It doesn't mean that we are tied with you forever. Yeah, so whichever way you want to look at it, memang ada rupture ataupun satu perpecahan yang besar. Jadi the big question that I wanted to get your view, Syaril, is, how long will BN support this government? Dan keputusan timing pilihan raya ni banyak bergantung kepada Barisan Nasional. Saya rasa mungkin kalau dihitung bilangan ahli parlimen, mungkin boleh survive lah kalau semua daripada ahli parlimen Barisan Nasional tarik sokongan. But it's going to be memang telur hujung tanduk lah, anytime. Dan dengan adanya rebel daripada PKR, dengan adanya beberapa ahli parlimen bebas daripada Sabah yang minat untuk join BN, you start seeing that the numbers are getting less and less. Dan mungkin the cards are really with Datuk Zahid. Initially saya berpandangan seperti mana yang saya sebut dalam episod lepas KS, Datuk Zahid gentleman, akan kekal sampai tahun depan, akan pergi sampai penuh penggal, tak nak rock the boat, tak nak nampak macam kita gila kuasa, tak nak nampak macam kita terburu-buru gopoh nak menang pilihan raya. But balik kepada isu tadi, kalau ada langkah-langkah macam RCI tabung haji, ya, kalau ada langkah-langkah kebetulan, caveat kebetulan, pertuduhan kepada pemimpin-pemimpin UMNO, kebetulan, saya tak link, tapi kebetulan, coincidentally, there are these charges against UMNO leaders. How much can UMNO take? I mean, clearly, we've done something in the state election. Every action has an equal and opposite reaction. Anwar is, basically lashing out again. And sebagai sebuah parti, how much are you going to take? So ini menjurus pada kaedah 2 yang KJ sebut tadi tu, kuasa.
dan terkait dengan ulasan saya dalam episod akhir kita bersama dengan Kiam Ming, iaitu mungkin salah satu move tactical PKR dan PH adalah untuk buat tekanan tertentu, kebetulan untuk membuatkan UMNO tergelojoh atau dilihat sebagai gelojoh. Mungkin itu salah satu taktik yang susah nak tengok benda tu berjaya lah, tapi ada logik di situ, iaitu buat benda-benda macam ni ataupun buat apa saja untuk kita test, kita uji tahap kesabaran Datuk Zahid dan juga UMNO untuk kekal dengan nada ini dan pendekatan ni, iaitu kita menjunjung titah, kita sokong, kita dah cakap kita akan sokong sampai ke akhir penggal, kita tak akan buat kacau, kita adalah parti yang bertanggungjawab, dan ini semua ayat-ayat yang konsisten selama beberapa tahun kebelakangan ini. Dalam mutakhir ini pun ayat itu masih keluar lagi, masih lagi Datuk Zahid menekankan bahawa kita dah janji untuk menjadi sebahagian kerajaan tak timbul sebelum akhir penggal. Tapi apa maksud sebelum akhir penggal itulah. Di sini saya rasa, kalau tadi saya bagi cadangan kecil kepada PKR, saya nak bagi cadangan kecil pada UMNO, iaitu apa saja yang anda buat, jangan sekali-kali terbuat benda di mana anda ambil alih kerajaan. So kalau pun tak sampai satu tahap di mana atas percaturan politik ataupun atas perkiraan maruah dan sebagainya, anda hendak buat sesuatu yang merenggangkan hubungan sampai boleh memberi kesan kepada kerajaan, jangan dibuai dengan satu temptation ataupun satu tarikan untuk kita ambil alih kejap lah. Kita ambil alih 2-3 bulan, kita stabilkan keadaan, lepas tu kita panggil pilihan raya. Mengambil alih satu kerajaan untuk satu hari sekalipun, itu yang akan mencederakan besok dalam kempen pilihan raya umum. So I think it should never happen. Soalan keduanya yang mungkin menjurus pada apa yang KJ cuba hint adalah, ada tak langkah atau ada tak logik untuk UMNO buat sesuatu, iaitu tarik sokongan dan memaksa pilihan raya awal? Dan adakah rakyat akan menyalahkan UMNO kerana memaksa pilihan raya awal? Tak tahu lagi. Saya pun tak reti lagi nak baca pandangan rakyat. Sebab kalau rakyat tengah marah dengan dah buat keputusan kita nak ubah kerajaan, kalau kita buat andaian itu benar, adakah rakyat akan berubah pendirian itu semata-mata ada parti yang memaksa benda tu datang 2026 dah bukan 2027? Don't know lah. Dengan keadaan dunia sekarang, nak kata ada masalah memang wujud dalam dunia, tapi this is not the worst time in the last 3-4 years. Peperangan ataupun konflik minyak ke apa benda, semua itu dah dilihat seperti dah normalized, priced in. It's not, kalau ni sebagai politik it's not the worst time kalau you want to take that risk. I don't know. I think it's a toss up, dan bukan saya nak kata kita buat benda ni elok ke tak elok, tapi kalau saya berada dalam minda UMNO, that's what I'm thinking about. Now the counterpoint KJ ialah, there's a saying don't interrupt your opponent when he's making a mistake. So, kalau anda andaikan PMX akan terus dengan jalan ini yang anda rasa tak akan membawa kejayaan kepada dia, then tak payah rush lah. But it's a scorched earth lah. I mean, in the meantime, you can say that sabar untuk setahun saja, tapi still for those who are affected, it's still a scorched earth. Of course. And that means they'll something. They'll feel the heat lah. You know. I don't have an answer. Saya rasa jawapan ini akan lebih jelas selepas Perhimpunan Agung pada bulan depan. So I realised I made a mistake. I fell into a trap. Of what? The G7. You know why I fell into the trap. Now you've got to make a stand. Now you got to publicize your... Not just that. Then? I fell into the trap because Jurucakap Selangor. It's you. I think that's what they're cornering me to do. And then KJ menzahirkan di close kejap ni untuk cuba counter lah. I've heard in the grapevine that that's the price. Yeah. So I was like, oh shit. Yeah, we should have discussed this about the pros and cons. What was there to be gained by being G7 KJ? You could have just gotten a pass. Yeah. Pas pelawat pun tak ada masalah. So untuk mereka yang boleh tak tingkat 5 tahu tentang benda ni, Jurucakap is basically the man lah yang kena bahas. And then media kan sudah tentu diizinkan berada di situ. Jadi Malaysia Kini, FMT dan Berita KS. Okay. I don't think it's a good idea that I'm Jurucakap. I think you need more party man. I think you should have that conversation with your Megat with your leadership. Megat Zulkarnain. Anyway, okay.
Minta maaf kita tak ada break sebab ini adalah episod yang ringkas. Saya kena rush off. Can we have a last bit on the tabung haji? Sure. We did secara ringkas we didn't sebut peletakan jawatan timbalan presiden. Oh sorry. PKR. No, just semua tahu berita ni. Satu lagi babak lah kepada tragisnya everyone perjalanan leaving PKR. PMX. And I have to be respectful because I don't know. Saya tak tahu dinamika keluarga. But it is obviously very odd lah. Sangat janggal untuk seorang timbalan presiden yang merupakan anak kepada presiden yang terbabit dalam langkah membawa kepada Rafizi dan Nik Nazmi dan geng dia keluar, akhirnya letak jawatan. So persoalan yang saya rasa timbul adalah adakah Sedari Nurul Izzah tahu tentang apa yang cuba dibuat sewaktu pemilihan PKR itu dan kemudian baru tahu dan tak minat untuk terbabit dalam strategi itu, ataupun beliau terbabit kemudian mengesalinya pun boleh jadi, dan manusia boleh kesal dengan tindakan sendiri, ataupun secara keseluruhannya setelah beberapa bulan ni the simple fact is dia melihat langkah dan tindakan ayahnya yang mungkin dia tak bersetuju, ataupun keempat, ni semua spekulasi yang salah dan sebenar-benarnya dia nak fokus kepada pengajian. Tak tahu. I mean, who knows about why, tetapi saya rasa the rumusan daripada insiden peletakan jawatan Saudari Nurul Izzah adalah you know, when everyone has left you, when you know Rafizi has left you, Zahid has more or less left you, when your own daughter looks like she's left you also, and when all you got next to you is Ramanan, then I mean you got to wonder. Yesterday in Nick's podcast, I brought up this quote, another peribahasa bahasa Inggeris, which is that all political careers end in failure. And it feels like I don't know. PMX adalah seorang very very celebrated and colourful political history, and I agak mengejutkan kalau ini adalah babak terakhir. I'm sure there's more that we don't know, and life will. There will be other chapters that kita tertunggu-tunggu, but kalau inilah babak terakhir, it is tragic lah. Yeah, it's tragic. But anyway, okay, a quick one on TH. So first of all, is this the perbahasan di parlimen lah. I understand why the thinking behind the walkout. So PN buat keputusan untuk keluar dan tidak bahas sebab dia kata orang yang tuduh ada sakau dalam tabung haji ni tak datang. Later we will wish our best for PM. PM tak dapat hadir sebab he had of course medical procedure. Dan that was itulah alasan dan juga asas yang digunakan oleh Datuk Hamzah sebagai ketua pangkang untuk tidak bahas RCI tabung haji, which I thought, I mean, kita dalam dunia yang ideal kita nak Menteri Kewangan dan juga Perdana Menteri hadir lah kan, tetapi nak buat macam mana, dia dah ada masalah kesihatan, elective or not, whatever it is, he still had a procedure that had to be done. So I would have thought, pandangan saya lah, keputusan yang lebih baik dan lebih matang adalah untuk bahas Tan Sri Mahyudin, walaupun ialah tak tahu status bersatu dalam PN macam mana, dia stay untuk buat perbahasan. Dan saya rasa perbahasan ini ialah tidak akan menjawab segala soalan, dan you know, tidak akan menjawab sebab PM pun tak ada siapa yang dimaksudkan yang bila dia cakap sakau itu. Tetapi sedikit sebanyak boleh nampak macam semua pihak serius, termasuklah pihak dalam BN, pihak dalam PH, pihak dalam PN, bahawa kita ambil maklum tentang keseriusan rumusan daripada RCI ini, dan juga kita kena bincang tentang masa depan tabung haji, because tabung haji is not out of the woods. And that's, I think, second point that we want to spend maybe 5 minutes on before we end, about tabung haji not being out of the woods. Bahawasanya apa yang dibuat selepas 2018, and hear me out, I'm not taking the point that this 2018, post 2018 was also a scandal, but the settlement after 2018 hasn't worked out as how they imagine it has. It would have worked out. Maknanya, you know, obviously the government is still having to pay for this, and having to be a backstop for the debt. And clearly the assets that have been transferred to SPV yang ditubuhkan oleh MOF tu, UJSB, are still assets that are underperforming.
So two things. Ya, so setuju bahawa saya pun rasa macam kelakar lah, mungkin kelakar terlalu keras, tapi tak sepatutnya keluar daripada Dewan tu kerana peluang untuk membahas dan boleh saja membuat poin-poin dan hujah-hujah walaupun PM dan Menteri Kewangan tak ada kat situ. Boleh minta untuk penangguhan, tapi bila penangguhan tidak diberi, saya rasa peluang untuk bahas tu juga tak patut dilepaskan. Tak apalah, mungkin Perikatan Nasional ada calculation yang berbeza dan in the end benda ni orang akan lupa. Tapi yang orang takkan lupa dan orang akan nak cuba dapatkan analisa dan pandangan masing-masing adalah soal apakah penjelasan penjernihan yang lebih panjang lebar berasaskan laporan RCI ni. Jadi saya sempat tengok sikit penjelasan daripada Menteri Kewangan kedua untuk melihat menzahirkan betapa seriusnya lah masalah yang wujud dalam tabung haji. Yang kita dalam episod lepas pun dah bagi ulasan tersebut, yang mana kedua-dua KJ dan saya agak jelas lah bahawa kita tak nak lari daripada mengiktiraf bahawa ada permasalahan yang patut diakui dan diiktiraf oleh even UMNO sendiri pada hari ini. Dan saya tak pasti semenjak episod tersebut sama ada KJ ada lihat sinar untuk UMNO buat benda itu ataupun masih lagi cuba untuk menggunakan pendekatan politik yang mungkin lain untuk move on dan sebagainya. Fine. Tapi bila melihat data ataupun ulasan yang lebih mendalam, mendengar apakah langkah-langkah penambahbaikan, satu yang saya sokong dan saya harap benda ni boleh jadi buah mulut adalah perubahan akta itu sendirilah. Ya, contohnya untuk memastikan bahawa dalam pemberian hibah sangat jelas sekarang ni mesti menggunakan akaun yang telah diaudit dan tidak boleh menggunakan definisi aset yang lain. Jadi itu sepatutnya kita harap obvious, walaupun tidak disebut dalam akta, patutnya benda tu dah obvious, tetapi mungkin untuk lebih baik kita buat. So nak explain, sebelum tahun 2018 lembaga pengarah akan buat keputusan berkaitan dengan hibah dulu sebelum penyata kewangan yang diaudit. Sebab itu dia guna RAV, pendekatan RAV. They decide on the hibah first before the financial audit, the report for the financial audit is completed. So itu yang menyebabkan masalah. Dan financial audit tu hanya akan menjadi terpakai kalau liability lebih daripada aset, then you cancel whatever. Correct. Right? So itu yang menjadi masalah yang membawa kepada keadaan pada hari ini. So yes, hibah has to be decided by BOD and it has to be signed off by the minister. And in that particular case, sebab dia menggunakan RAV ataupun management gunakan RAV, nampak macam boleh bagi hibah. Which in fact they shouldn't have. Yes. Yeah. Tapi neither do we want to say it was just an honest mistake lah, sebab saya rasa ada perkiraan politik pada ketika itu. Well, that's what the RCI said. Ada tekanan politik untuk bagi hibah. Therefore the management went back and said, okay, let's do it this way, and then we will present it to the board and present it to the minister as such. Ada juga sure untuk buat siasatan yang lebih menyeluruh, yang lebih berunsur kepada jenayah. I think it's ongoing. So itu dah SPRM dah buka ataupun ada gesaan untuk laporan ini diserahkan secara rasmi pada PRM dan SPRM untuk membolehkan siasatan lanjut sekiranya ada asas bukan hanya kecuaian tapi asas untuk mengatakan ada unsur jenayah. Jadi itu akan berlangsung secara biasa. Yelah, dia lebih kepada move forward lah. Apa yang kita nak. Untuk move forward, kita kena akui benda tu yang dah salah. Soal campur tangan politik, soal RAV dan juga definisi akaun yang tak ikhlas bagi saya, dan cuba dikelirukan semata-mata untuk matlamat yang pertama tu, kena akui. Dan bila dah akui, apa yang kita boleh buat untuk improve, salah satunya adalah shore inilah, iaitu bukan siasatan satu hal tapi lebih kepada sebarang pindaan kepada akta itu sendiri. Dari kembali kepada unsur politik dalam soal RCI ni, ialah macam KJ sebut tadi, ada kemahuan untuk, in fact ada yang kata buat RCI baru. Buat RCI baru untuk post 2018. Untuk fokus kepada apa yang berlaku selepas 2018. KJ ada sebut ialah apa yang cuba dicapai melalui setup SPV UJSB itu untuk ambil alih aset-aset yang sakit dan perbetulkan kemudian bagi balik kepada untungnya kepada tamu haji, tak lagi mencapai matlamat yang sepenuhnya. But I think to be fair, kita tak ada angka-angka yang penuh lagi lah tentang as in I haven't seen what was the performance of the asset post SPV, right? But we do have indications. For instance, kerajaan gagal bayar
duit yang dijadualkan 1.73 bilion ringgit setahun macam mana yang disyorkan oleh RCI. Which is the sukuk. Yes, they have to roll over that sukuk, refinance that sukuk sebab obviously the assets are not yielding anything lah. Correct. Sebab itu tak boleh nak bayar. So kerajaan telah pun membayar tabung haji menggunakan sukuk untuk aset-aset tersebut. Betul. Jadi dengan itu dia kena bayarlah kepada tabung haji kupon, tapi tak dapat nak bayar kupon tersebut ataupun tak dapat nak bayar duit tersebut kepada tabung haji yang dibangkitkan oleh Rafizi. Selepas itu dia refinance ataupun dia roll over hutang tersebut. Maksudnya aset yang ada pada syarikat SPV tersebut memang tak dapat nak hasilkan apa-apalah. UJSB punya aset yang dia pegang tu tak boleh nak hasilkan apa-apa. There is an indication that of course the assets are not underperforming lah, not doing anything. So then the question is, yang saya harap mereka yang nak buat RCI post 2018 ni boleh ikhlas. There's two ways that can happen. Salah satunya adalah aset itu memang teruk sangat. Yeah, so dan keterukan aset itu berlaku sebelum 2018. Correct. Ataupun yang mungkin mereka mengharapkan adalah ada benda yang tak betul berlaku selepas 2018. Yeah. I think andaian saya is more of the first. It's premature to call for RCI. I mean, you can This ask is not for really an RCI issue. No. You can ask for a detailed management report and audit about what is happening to the assets under UJSB. It can point to one of two things. Satu adalah ialah memang aset tu teruk sangat, tak boleh nak recover, ataupun perancangan untuk pemulihan aset itu memang tak berjalan seperti mana yang dirancang. Then it's at the moment on paper, atas kertas, it would not be a penyelewengan issue lah, tetapi it's more issue of execution. Based on which yes, you can, to be fair, you can criticize that the plan sucked and say that the PH punya perancangan penyelesaian adalah penyelesaian yang tak menepati perancangan. And that would still be a hit against PH. Tetapi tak adalah sampai nak ada RCI, aset itu dijual kepada kroni pada harga yang rendah, malah aset itu dijual pada harga yang lebih tinggi, ataupun dibeli pada harga yang lebih tinggi daripada in the first instance. So I think on that, yes, but you can still definitely criticize the penyelesaian yang dibuat selepas tahun 2018, dan of course ada hutang yang dijamin oleh kerajaan yang eventually will have to taxpayers will have to foot that bill. Anyway, just to close off, jadi pada pandangan KJ dalam soal RCI dan TH ni, apa lagi yang KJ bayangkan menjadi babak-babak seterusnya? Is it just this and then in the end bergantung pada SPRM, PDRM? That's how it plays out. I mean, kalau ada apa-apa tindakan selepas ini adalah lebih kepada tindakan daripada SPRM ataupun daripada AG. Kalau ada pun, saya rasa payah nak cari sebab apa yang saya boleh baca lah daripada dan juga analisa saya, management weakness dan keputusan management dan juga keputusan kepimpinan pengurusan tamu haji yang menyebabkan benda ni. I don't see, I mean, I don't want to rehash UMNO punya talking points, but I don't see any sakau here lah. I do see serious weaknesses in governance and in investment decisions for sure, unless that is where they want to take this lah. I guess to be fair, kita tak tahu, and then RCI pun tak menyebut benda itu berlaku, dan bergantung pada siasatan. Kalau ada benda yang tak betul, kontrak tertentu ke benda yang kita tak nampak kan, dan itu hanya akan didedahkan kalau ada sesuatu yang berlaku. Okay. Walau apa pun, saya rasa politically isu ni pun dah tepuh kot. I mean, itulah soalan saya, macam mana dia nak ratchet up lagi. Dia ratchet up. It would have to be a criminal lah. Prosecution yang kita tak tahu. Tiba-tiba didedahkan ada sesuatu yang RCI yang tidak ada dalam RCI pun. Yang ada dalam RCI, I think you're right, dah diproses dan orang dah hukum sikit-sikit apa yang dia nak hukum dah. Okay, sebelum kita mengakhiri episod kali ni, ada dua pesanan peribadi daripada kami, daripada Syaril dan saya dan juga tim KS. Pertamanya kita doakan, kita ucapkan yang terbaik, syafakallah kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia, Perdana Menteri kita. Despite of course all the political differences, we wish him the best as a leader, as sebagai manusia, yang menjadi as an elder person, as younger people, we respect him, and he's recovering right now. We wish him full recovery for PM, and of course it'll make for a much better fight at the GE to have him fit
as a fiddle so that we can go up against him, or at least I can go up against him. And another one, which is a personal message from Cheryl and I to to a fellow podcaster and to a friend. We wanted to make this wish much earlier, but we want to do it on this episode to Dato' Sri Idris Jallah and our friends at Game of Impossible. Idris telah umumkan bahawa he's fighting cancer right now, and therefore now Leon is taking the lead in GOI as well as in Pemandu. But I messaged him, Cheryl. I said, if there's anyone that's gonna win this, it's you. Game of Impossible, right? It's got to be you. So God bless you, Idris. We pray for the best for you also. And then briefly, juga Datuk Sri Ismail Sabri lah. Of course. I went and visited him. Oh, did you? Okay. Yeah, he had a pacemaker put in, but he's okay. He's recovering. Yeah. Doing well. And at the end of the day, kami di KS ni, we bring it hard when it comes to political analysis, but at the end of the day, many of these people are our friends also. Kita kenal at the end of the day. Sosok-sosok ni. None of this is personal. It's all just politics. What's more important is health. And we wish the best of health for all of you also. Yeah, insyaAllah. Okay.